Assalamualaikum, nama saya Nurul Hana Zamzuli, nombor matrik F1030. Assalamualaikum, nama saya Siti Aisyah dan nombor matrik saya ialah S1042. Selamat sejahtera. Nama saya Sewir Subramaniam. Nombor kad matrik adalah 02 DLS 18 F1099. Okey, saya akan ceritakan tentang artikel yang pertama, iaitu tentang syarikat mencemari alam sekitar dan juga kesihatan kita. Okey, ramai orang berpendapat bahawa kita tidak perlukan perlindungan daripada pencemaran. Walaupun bagaimanapun, pencemaran alam sekitar bukan lebih daripada sekadar mempengaruhi persekitaran kita, tapi juga secara langsung boleh mempengaruhi kesihatan kita dengan lebih serius dan juga boleh menyebabkan kematian. Okey, ada juga syarikat yang bertanggungjawab secara langsung terhadap pencemaran alam sekitar yang berlaku oleh syarikat mereka. Okey, ada juga syarikat yang membuat pencemaran alam sekitar yang sangat serius dan boleh membuatkan dalam jangka masa panjang bagi mereka yang terdedah dengan pencemaran ini. Okey, terdapat banyak cara untuk sesebuah syarikat mencemarkan alam sekitar ni dengan cara mereka membuang sisa-sisa bahan toksik mereka ke dalam air sungai ataupun melalui udara. Okey, saya akan terangkan sebilangan jenis pencemaran yang berlaku dan juga kesan terhadap kesihatan kita yang terdedah dengan pencemaran ini. Okey, yang pertama, ia melibatkan pendedahan bahan kimia yang berbahaya. Okey, selalunya syarikat yang membuat bahan kimia ni, dia selalunya membuang bahan kimia tersebut dengan cara yang salah, iaitu dengan membiarkannya bocor melalui ruang udara ataupun membuang ke dalam air sungai yang mengalir. Itu adalah salah satu cara mereka. Okey, yang kedua iaitu dengan penyelewengan produk sampah, iaitu salah satu produk buangan yang boleh mendatangkan kesan persekitaran dan kesihatan yang sangat serius. Okey, terutamanya jika produk tersebut membocorkan bekalan air ataupun ruang awam. Okey, dan yang ketiga, bahaya debu ataupun lebih dikenali sebagai pendedahan habuk, iaitu di mana debu ni ialah toksin yang dikeluarkan daripada produk kilang, termasuk yang lebih kepada industri pembinaan, pengeluaran kaca, makmal konkrit ke dan banyak lagi. Okey, saya akan ceritakan tentang artikel yang kedua, iaitu tentang tekanan berada di tempat kerja. Okey, tekanan berada di tempat kerja ni bukan sahaja memberi kesan kepada pekerja itu sendiri, tetapi memberi kesan juga terhadap prestasi buruk syarikat itu. Okey, kesan dia dapat dilihat pada pekerja itu sendiri, iaitu dengan keadaan fizikal mereka, daripada segi kesihatan, kesihatan mental dan juga tingkah laku mereka di tempat kerja. Okey, tekanan ini berlaku disebabkan oleh tempat kerja yang muram, tempat kerja yang sunyi, atau juga mereka dibuli oleh rakan sekerja mereka. Okey, tekanan di tempat kerja juga mempunyai kesan buruk terhadap kesihatan seseorang pekerja itu, iaitu di mana mereka boleh mendapat kesihatan mental yang teruk, iaitu peningkatan risiko kecemasan ataupun lebih kepada keletihan dan kemurungan. Okey, di mana pekerja-pekerja ni mudah terganggu dan juga akan menyebabkan ketidakhadiran yang sangat kerap di tempat kerja mereka. Okey, dan dengan tekanan ini juga mereka akan mengurangkan produktiviti pekerja dengan meningkatkan ketidakhadiran dan meningkatkan jumlah cuti hari mereka dengan membuat lawatan ke klinik untuk memeriksa kesihatan mereka. Okey, dan juga
setiap kos penjagaan kesihatan mereka ditanggung oleh syarikat itu sendiri supaya mereka dapat melakukan penjagaan kesihatan mental dan juga kesihatan mereka dengan baik. Okay, ni artikel yang terakhir iaitu ia berkaitan tentang recycle atau lebih dikenali sebagai kita semula. Okay, artikel ni mengisahkan tentang sebuah negara yang mengalami krisis dalam menyita semula barangan mereka kerana rakyat mereka tidak melakukan pengasingan barang bahan sisa dengan barang kita semula, di mana mereka membuang bahan sisa ke dalam tong kita semula yang diasingkan mengikut kategori dia. Okey, dan juga rakyat mereka membuang sisa makanan ke dalam tong kita semula juga. Okey, tapi bagaimanapun cara mereka melakukan pengasingan ni ialah secara manual, dan itu agak sukar bagi mereka kerana akan mengambil masa yang lama untuk pengasingan barang yang boleh dipakai dan tidak boleh dipakai. Okey, dan dengan adanya itu mereka mewujudkan sebuah teknologi di mana teknologi itu akan membantu mereka mengurangkan kos tenaga kerja dan juga akan menyusul dengan lebih tepat sehinggakan barang yang terakhir itu akan menjadi barang yang akan dikita semula. Iaitu dengan adanya teknologi ini membantu mereka dengan lebih mudah untuk mengasingkan sisa makanan dan juga barang sisa kita semula dengan lebih baik, dan akan mempercepatkan kerja mereka. Dan sistem ini juga berfungsi dalam pada skala yang kecil, iaitu tanpa memerlukan komuniti yang besar. Iaitu kemudahan ni menjadikan dia lebih berpatutan dan senang bagi mereka untuk melakukan kerja. Hari ini saya berbentangkan tentang purpose of good practice of ethics, iaitu the University of Good Purchasing Policy formal adopts the supply chain code of ethics as below. The goal of the code is to provide a general foundation on which to build professional and accountable practice and behavior in all areas of procurement activity. All members of the university involved with supply chain activities must be in accordance with the code. This code applies to every member of the university, faculty and staff involved in purchasing activities including planning, sourcing, requisitioning, purchasing, receiving and payment. The following are the three major components of the purchasing code of ethics: personal integrity and professionalism. Second, accountability and transparency. Third, compliance and continuous improvement. First, personal integrity and professionalism. All individuals involved with purchasing or their procurement related activities must act and be seen to act with integrity and professionalism. Honesty, care and due diligence must be integral to all procurement activities within and between the university, its suppliers and other stakeholders. Second, accountability and transparency. Procurement activities must be open and accountable. In particular, contracting and purchasing activities must be fair, transparent and conduct with a view to obtaining the best value of funds. Last, all individuals involved in the purchasing or other procurement related activities must comply with this policy and the law of Canada and Ontario. In this context of universities committed to continuously work to improve procurement policies and
procedures to improve the knowledge and skill levels and to share leading practice where possible. Saya akan membentangkan tentang unethical practice in purchasing. Terbagi kepada 6 iaitu accepting supplier favors. Yang kedua, reciprocity. Yang ketiga, personal buying. Yang keempat, financial conflicts of interest. Yang kelima, personal conflicts of interest. Dan yang last sekali adalah disclosure of confidential or proprietary information. Terima kasih. Okey, seterusnya ialah video untuk unethical practice in purchasing. So here's the different forms of unethical behavior. There are 6 of them. The first is accepting supplier favors. Accepting supplier favors in most companies is against corporate policy. And that can take the form of obviously cash gifts all the way to accepting free meals or tickets to certain events. But anything that you're personally accepting in your role is considered a supplier favor. Even if it's perceived to be a supplier favor, as a buyer, you have to be aware of how you're being perceived at all times. So going out to a dinner with a supplier, know that that is something that could be perceived as influencing or manipulating your decision to do business with that supplier. Reciprocity is unethical behavior. There's nothing wrong with reciprocity on the surface. If you don't know what reciprocity is, you can look it up. But essentially what it is quid pro quo. It's what's good for me is good for you. So as a buyer, if I'm buying products that you're producing, and I'm also producing products of my own, then I may eventually sell you something that you buy from me because I buy so much from you. And that's reciprocity. There's nothing wrong with that on the surface, but if it's used in any way to influence the purchasing decision itself, it's unethical. Personal buying. Personal buying is when I'm using my position as a buyer to buy something from my supplier for myself. So I'm in turn benefiting from the favorable pricing that my organization is getting from my suppliers for my own personal use, which is also unethical. Another unethical form of behavior is financial conflicts of interest. These are similar to personal buying, but it's conflicts of interest because the supplier and I have a relationship of some kind. I have a financial connection of some kind, or my family has a financial connection of some kind to my suppliers. So if my suppliers are awarded business, I or my family gain financially from that relationship. So we need to make sure that we understand what our financial conflicts of interest are, and we don't act out in those, because that can be considered unethical as well. Personal conflicts of interest are not necessarily financial conflicts of interest, but they are more political based, or we still gain a social elevation from the conflict of interest itself. So personal conflicts of interest can take the form of, for example, helping out a friend of mine who is a supplier, or helping out a former colleague of mine who's now looking to solicit business with my organization. That's a personal conflict of interest. I'm not necessarily going to financially, or my family's not going to financially gain from that, but it makes me look good, and it improves my social status. And that's something we also have to be wary of as unethical behavior. And last but not least, disclosure of confidential or proprietary information, whether it's confidential information from our organization or confidential information from a previous employer we worked with, or confidential information or secret information from another supplier. We need to make sure that we're not disclosing that information. It's confidential and proprietary for a reason. It needs to be between the parties that we are conducting business with, and left only between those parties. So let's take a look at some of these with some examples, some example questions. Okay, so a buyer places an order with a supplier to purchase materials to use to build the buyer's house. Sekian, terima kasih.